Okay. Alright, so ini yang paling penting lah, quadratic inequalities, which is our third learning outcomes. Okay, find quadratic inequality by algebraic or graphical approach. Okay. Paling penting, paling banyak markah. Okay, untuk semester 1 ini. Okay, so a quadratic inequality. So ada dua cara, graphical and juga algebraic. So apa itu graphical, apa itu algebraic? So sekarang sebelum tu kita berkenalan dulu dengan kita punya quadratic inequalities. Macam biasa, quadratic x power 2 lah square. So these are the example. Kita ada quadratic greater than 0, quadratic less than 0, greater and equals to 0, less and equals to 0. Okay, so we can solve quadratic inequality by using graphical ataupun analytical ataupun algebraic lah. Okay, so graphical, sekejap lagi saya akan ajar. A real number line, saya tak nak ajar. Okay, saya tak nak ajar, saya nak ajar satu benda sahaja. So apa yang kita akan belajar ialah table of sign dan juga graphical method. Okay, soalan jaranglah minta solve the quadratic inequality by using table of sign. Solve the quadratic inequality by graphical method. Jaranglah soalan ni minta. Okay, graphical method hanya untuk quadratic sahaja. Okay, ingat quadratic shape dia senyum dan juga sedih. Okay, sebab tu kita boleh senang guna graphical method. Okay, tapi saya nak terangkan table of sign dahulu sebab table of sign kamu kena guna untuk rational inequalities. Okay, so apa yang kita akan jumpa dekat table of sign dekat sini ialah FCTA. Ya, ada soalan ke? Ada soalan? Tak ada? Okay. Okay, FCTA. So ini main thing. Satu step pun kamu tak boleh nak skip. Okay, tak boleh skip. Make sure you write all the steps. So let's see, we have a quadratic inequality. Macam mana kita tahu dia quadratic? Dia power dengan 2 dekat sini. Okay, so x square minus 2x minus 15, this is quadratic. We have inequalities greater and equals to 0. Okay, step yang pertama F, which is we have to factorize a quadratic equation. Okay, quadratic apa-apa saya pernah cerita dekat chapter 1. Sekejap, bukan sudah saya, tapi tak apa. Quadratic equation, okay, mesti kena factorize. Kalau tak boleh factorize, kena guna quadratic formula or completing the square, okay. Itu markah dia. So make sure you factorize your quadratic equation. So for this question, kita tengok kita ada x square minus 2x minus 15 greater and equals to 0. Okay, so when we factorize this, we have x 3, 5 minus plus. Okay, tekan je calculator kamu dekat equation tu. So you will have this factorization lah. Ini jangan tak tulis, mesti kena tulis. Kita tengah buat quadratic inequalities. Okay, kamu tulis ni, kamu dah dapat satu markah. Okay, so next step is C, critical values. Okay, step ni tak ada markah pun, tapi penting untuk kita tentukan kita punya interval tu open ke close. Okay, penting. Lagi-lagi nanti untuk rational. So please take note dekat sini. X minus 5. Critical value, tengok dekat sini, dia ada equal. So just write equal, 0. And then we have x equals to 5. And then we have x plus 3 also equals to 0. X is equals to negative 3. Okay, so this is our critical values. So kenapa kita kena cari critical values ni? Sebab nak tolong kita bila kita lukis table of sign. Okay, so T dekat sini is table of sign lah. Okay, so take your value of x, negative 3 dengan 5. Lukis table kita, ini table lah, mesti kena lukis setiap kali kamu buat quadratic ataupun rational inequalities. Okay, take this as a number line. Okay, number line, ini ialah number line kita. Ini nombor yang pertama. Ini nombor yang kedua. Okay, so obviously nombor yang lebih kecil di sebelah kiri lah. So we have negative 3 and 5. So negative 3 will be on the left, 5 will be on the right. Okay, so pindahkan critical values kita tu di table kita. Sebab tu kena cari critical values supaya tak tersalah. Okay,
So apa yang kita akan fill in dekat table kita ni, the first one is interval. Second row kita akan letak test value. Third row kita akan letak first factor kita which is x minus 5. And then second factor kita. And then quadratic kita lah which is the multiplication of those two factors. Okay, setiap kali kamu buat table of sign, ini semua kena tulis. Okay, so row yang pertama interval. So interval apa? Ialah interval lah. This one saya cakap ini buat macam number line. So the number before negative 3 is just basically negative infinity negative 3. Okay. Tetapi salah dekat sini sebab apa? Sebab kat sini saya tulis x equals to negative 3. Okay, ingat kalau equals mesti kena close. So dekat sini sepatutnya kita closekan dia. Okay, kalau ada equal mesti kena close. So refer dekat critical values kita. So values interval between negative 3 and 5. Negative 3 equal, 5 pun equal. So that means dua-dua equal, dua-dua close. Negative 3, 5. Okay, and then 5 to infinity. 5 to infinity. Infinity sentiasa open, 5 dekat sini equal. Okay, ingat kalau equal, kalau not equal, open. Okay. So refer dekat critical value. Sebab tu kita kena tulis kita punya critical values kita. Okay, so now we just fill in the blank space. Dengan apa? Ini, test value dulu. So test value, the value less than negative 3. Negative 3 ke negative infinity. Maksudnya negative 3 ke bawah lah. Maksudnya kat sini ada negative 4, negative 5, negative 6 dan seterusnya. Okay, so jangan ambil jauh-jauh. Ambil lah yang paling dekat. So negative 4. Between negative 3 dengan 5, jangan susah-susah ambil nilai yang susah. Kita ambil yang paling senang, 0. Okay. So 5 to infinity, 6, 7, 8, 9, 10 terpulang kepada kamu nak guna 100,000 pun boleh. Tapi kita tak nak kerja susah, kita guna yang paling dekat, 6. Okay. So test value ialah kita bubuh nilai, kita letak nilai yang di interval tersebut. Okay, sebab tu mesti kena tulis interval. Supaya senang juga kita tulis jawapan akhir kita. So this two row is basically kita punya table of sign lah. Nama pun table of sign. So we fill in with sign. So sign apa? Sign positif dan negatif. Okay. So ambil test value kita, substitutekan dekat sini. Okay. Contoh ini test value kita negative 4. Kita substitute negative 4 minus 5 which is we have negative 9. So kita bukan nak cari value, kita nak cari sign dia. So this will be negative. Okay. So same thing here, kita substitutekan 0 minus 5 which is we have negative 5. So also we have negative. Here we have 6 minus 5, we have 1. Okay, so sini positive. So do the same thing, kita guna test value yang sama untuk faktor yang ini pula. So di sini kita ada negative 4 plus 3 which is we have negative 1. So this one negative. And then we have 0 plus 3 which is we have positive. And last one we have 6 plus 3 which is we have 9 also positive. Okay. So di bawah ini ialah multiplication between these two factors. Okay. So maksudnya kita kena darab jugalah. So negative multiply by negative kita akan dapat positive. Okay. Negative multiply by positive kita akan dapat negative. Positive multiply by positive kita akan dapat positive. Okay, so ini last dia. So macam mana dapat yang bawah ini? Ya, ini kita darabkan sahajalah. Okay, hasil darab dua sign tersebut. Okay, so sekarang macam mana nak tulis jawapan akhir kita? Okay, yang terakhir A kita, answer kita. Which is kat situ saya tulis choose sign based on the inequality. So balik semula dekat factor kita. Okay, bukan dekat soalan kadang-kadang soalan tu kita boleh ubah-ubah. Kita susun-susun, kita rearrange.
balik kepada faktor kita, tengok inequality dekat sini. Okay, kalau greater kita choose positive. Kalau less kita akan choose negative. Okay, so ini saya tulis. If greater or greater and equal, kita akan choose positive. If less or less than equal, kita choose negative. Okay. So macam mana nak tentukan nilai yang di kotak akhir ni, row akhir ni, balik semula dekat factor. Okay, since dia greater and equals to 0, so kita akan choose positive. Apa yang kita akan choose? Ini kita akan choose. So basically tulis balik je interval yang kamu dah tulis, negative infinity, negative 3, 5, infinity. Tapi kita nak sambungkan dua set of number, kita tak boleh biar macam ni. Yang di tengah-tengah mesti letak union. Okay, and that will be your answer for these inequalities. Boleh faham? Okay. Okay, madam. Okay. So markah. Okay, macam saya cakap, the first one markah dekat quadratic inequalities kamu. Ini tak ada markah tapi penting untuk kita tentukan kita punya interval tu open ke close. So please saya wajibkan untuk kamu tulis ini. Okay. Table of sign, kadang-kadang dapat 2 markah. And then we have the last marks here. Okay, tak banyak. 4 tu banyak lah sebenarnya. Okay, kalau kamu dapat 79, banyak markah. Kamu dapat A dah, 4 markah tu. Okay, so please take note, fahamkan betul-betul sebab banyak kita akan gunakan table of sign after this. Okay, so let's see question number question A lah. Okay, 19A. So tak nampak ini quadratic ke, rational ke, inequalities ke, tapi sebenarnya dah tengok ada 2 faktor ni, kita tahulah ini quadratic inequality. Okay, so this is quadratic inequality. So soalan ni just suruh solve sahaja. So kita pun baru belajar table of sign. Kita akan guna table of sign lah. Okay, expand first, expand. Sebab apa? Sebab dekat sini ada 4x, kita tak boleh pindahkan dia. So expand dahulu. Okay, so 2x multiplied by x, we have 2x square. 2x plus multiplied by 3, we have 6x minus x minus 3 less than 4x. Okay, and then simplify lagi 2x square. 6x minus 4x, we have x plus x minus 3 less than 0. Okay, so this is quadratic inequality. So ini F kita yang pertama. Okay, which is factorize. So ambil je calculator kamu, tekan inequalities, factorize kan. Okay, which is we should have 2x plus 3, x minus 1. Okay, so dapat dah 1 markah. Sebenarnya sini pun ada markah. Next one is critical value. Okay, please be careful, tengok inequalities kita. Tak ada equal. Okay, so bila tak ada equal, apa yang kita akan buat dekat critical values kita ni, kita tulis 2x plus 3 not equals to 0. Okay, kenapa saya tulis not equal? Sebab dekat inequality ni tak ada equal. So bila saya nampak je saya tulis, kita tulis not equal, dalam fikiran kita jawapan akhir kita mesti akan open. Okay, dia takkan close sebab not equal. So that is why we write our critical values. So we take note the interval form, dia close ataupun open lah. Okay, so here will be x not equals to negative 3 over 2. So you know that whenever you have negative 3 over 2, dia akan jadi open. Okay, tak kisahlah dekat sebelah kiri ke sebelah kanan, dia akan jadi open. Sebab dia not equal. Kenapa kita tulis not equal? Sebab tak ada equal dekat sini. Okay, so the other factor pun sama juga. X minus 1 not equals to 0. So x is not equals to 1. Okay, ini untuk kemudahan kita sahaja. Okay, so next kita letak table of sign kita. Lama saya tak tulis lagi. Lukis dulu table of sign kamu.
Okay. So kalau ada 2 faktor, kamu perlukan 1, 2, 3, 4, 5 row. Okay. 1, 2, 3, 4 kolom. Boleh ke jadi 3 faktor? Boleh. Nanti kita akan jumpa soalan yang 3, 4 faktor. So now kita isi dulu table kita first row interval. Okay. So ingat ini number line kamu, nombor yang kiri nombor yang kecil di sebelah kiri, nombor yang besar di sebelah kanan. So -3/2 dengan 1, -3/2 lagi kecil. Okay, ataupun untuk mudahkan lagi kerja kita, since kita nampak ini not equal, kita boleh tulis dekat sini open terus. Okay, so this is -3/2. Supaya kita tak tersalah, ini semua kita buat, memang extra work tapi kita buat untuk tolong kita tulis jawapan akhir supaya kita tak buat careless mistake. So dekat sini 1, also kita letak not equal dekat situ, so dia akan jadi open. Yang tak faham kenapa open tu, balik semula ke chapter 1 kamu. Okay, so treat the first line ni as your number line. Okay, so now we write our interval. So here we have -infinity, -3/2. Nampak open dekat situ? Openkan dia. Okay, also open -3/2, 1, open juga. And the last one, 1 to infinity. Okay, so settle our interval and please write the interval. Okay, so siapa yang tak tulis interval atas sekali, saya akan salahkan dia. Okay, saya tak nak bagi markah untuk table of sign kamu. So next row is test value. So test value ni just substitute je lah value. Nilai yang kurang daripada -3/2. Janganlah kamu ambil calculator, kamu tekan -3/2 ialah -1.5. Kamu pun ambil -1.6. Janganlah. Kita ambil nilai yang whole, nilai yang bulat supaya senang kita kira. Saya tak cakap salah, boleh, tapi kita ambil nilai yang senang. Okay, let's say kita ambil -2. Okay. Di sini negatif, di sini positif. Yang paling senang saya ambil 0 lah. Tetapi please be careful, bukan sentiasa 0 dekat tengah-tengah. Kalau dekat sini negatif juga, negatif 1 point, contohlah dekat sini 0.5. Takkanlah dekat sini 0 pula kan. Okay. Please be careful, nilai yang di tengah-tengah bukan sentiasa 0. Ini ialah interval antara -3/2 and 1. And the test value here kita boleh letak 2. Okay, nilai yang lagi besar daripada 1. Okay, now we just substitute the value into our factor. So first factor is 2x plus 3. Second factor is x minus 1. And then the multiplication between these two factors. Okay, so 2 times -2 plus 3 kita dapat negatif. 0 plus 3 kita dapat positif. And also kita teruskanlah. Ini boleh kira sendiri. Okay, so multiplication between these two factors. So maksudnya multiplication between these two signs. So negatif akan dapat positif. Positif darab dengan negatif akan dapat negatif. Positif darab dengan positif akan dapat positif. Okay, so next step is to choose our answer. Fokus dekat last row kita, nak pilih positif ke negatif. Balik semula ke factorize kita. Okay, so tengok kat sini less than. So since dia less than, kita akan choose negatif. Okay, apa jawapan kita? Ini jawapan kita. Sebab tu kita tulis siap-siap supaya mudah kerja kita. So our final answer will be -3/2, 1. Okay, selesai. Faham ke? Boleh ke? Boleh. Okay. Okay. Ini kalau dia minta dalam interval form. Let's say if the question asks us to write the solution in solution set. Write the answer in solution set. Saya terus tuliskan. Sama juga mesti ada curly bracket. X.2 bertindih. Interval tu ialah between -3/2 and 1. So tulis je lah. Inequality. X 1. Okay. So ini solution set.
Ini interval form. Okay, soalan ni tak minta pun dalam apa-apa. So up to us nak buat dalam apa pun. Okay, so that is table of sign. So saya nak terus tunjukkan pula macam mana kita nak gunakan graphical method. Okay, so graphical method. So bila kamu berdepan dengan soalan quadratic inequality, ada dua cara kamu boleh approach soalan tu, which is graphical method ataupun table of sign lah. Okay, so sama juga. Step pertama, step kedua ialah benda yang sama. So FC tu masih ada. So instead of FCTA, kita akan guna FCGA lah. Okay, FCGA. G ni stands for apa? Graphical lah. T stands for apa? Table of sign. Okay, so first step macam biasa expandkan dahulu. So we have x square plus x minus 20 greater and equals to 0. Okay, so first step, factor. Macam biasa, factorkan sahaja. Five, four. Okay, selesai satu benda. Penting tulis factor ni, dan penting juga tulis betul-betul. Jangan factorkan sahaja yang belakang tak tulis. Ini kena tulis juga. Okay, dan jangan tulis equals to 0. Ini bukan equation. Ini ialah inequalities. Sangat-sangat penting sebab ini penentuan jawapan akhir kita. So same thing, critical values. So our factor is x plus 5. The inequality sets ada 0. So equals to 0, x equals to negative 5. X minus 4 equals to 0, x equals to 4. Okay, so kamu tulis dua-dua equal, kamu punya interval nanti mesti akan close. So kita tahu jawapan akhir kita tu akan jadi apa. So next step ialah graph. Okay, quadratic, graphnya senyum ataupun sedih sahaja. Okay, tapi dalam case graphical method kita, dia akan jadi senyum sahajalah sebab kita akan make sure kita punya ni positif. Okay, depan dia positif. So kita lukislah graph senyum. Jangan kamu beria guna kertas graph pula, kita sketch sahaja. Okay, so nombor yang di sebelah kiri, nombor yang kecil, nombor yang di sebelah kanan, nombor yang besar. So we have negative 5 and 4. And both are equal dekat sini. So nak mudahkan kerja kita, kita letak terus dance circle. Okay, dance circle maksudnya equal. Okay, maksudnya kita akan close bracket. So right here negative 5. Right here 4. Okay, so kalau tadi yang ini tak ada, ini kita akan buat ini. So sini akan jadi open lah. Okay, supaya senang kerja kita nanti. Sama juga dengan table of sign, bila dah sampai step sini, balik semula kepada step factorization. Tengok kita punya tanda inequalities, which is greater than 0. Okay, so bila greater, dia berada di luar ini. Okay, dia akan berada di luar. So kita shadekan supaya kita take note. Okay, so dia akan ada kat luar. So set of numbers kita ialah apa yang ada dekat luar. So and then we write our final answer. So daripada negative infinity sampai negative 5. Okay, tulis tu dulu. Negative infinity sampai negative 5. Dekat situ kita letak dance circle. So sini close. So sambung balik 4 close sampai ke infinity. Okay, and the final answer kalau nak sambungkan dua set of number mesti union dekat sini. And that will be our final answer. Okay, let's say kalau dekat sini less than 0 maksudnya jawapan kita berada di dalam. So jawapan kita akan negative 5, 4. Jelas ke? Okay? Okay. Okay. Okay, so yang mana yang senang, table of sign ke graphical method yang senang? Graphic. Graph.
Okay, yes. Betul lah tu. Sebenarnya graf yang lagi senang. Tapi kenapa saya ajar table of sign dahulu? Sebab untuk rational inequalities, hanya table of sign sahaja yang boleh guna. Okay, ingat tadi kita buat graf ni berdasarkan shape quadratic. Okay, rational bukan shape dia macam ni. So please take note, bila kamu jumpa quadratic inequalities, kamu boleh guna graphical method. Tetapi bila kamu jumpa rational inequalities, kena guna table of sign. Okay, so sebab tu saya ajar table of sign dulu. Sebab kita belajar yang susah dulu, barulah kita faham yang senang. Okay, so ada masa lagi, so kita boleh teruskan. Last one, okay, rational inequalities. So kita dah belajar table of sign. Supposedly kita tak ada masalah untuk buat ini. Okay, so rational inequality, rational ialah fraction. Okay, so kalau nampak ada fraction, ada inequality, itu maksudnya rational inequalities lah. Okay, these are the examples. So, kejap Okay, kita baca note dekat sini. Ini yang paling penting untuk rational inequalities. Kamu buat je ini, kamu terus dapat salah. Note, sebab apa saya cakap salah? Sebab dia kata do not. Okay, maksudnya jangan buat. So, jangan buatlah. So, apa yang kita tak boleh buat? Do not cross multiply or multiply both side with QX. Apa contoh dia dekat sini? Kalau saya ada 2x plus 3 over x minus 1 greater n equals to 5. Contoh. Apa yang kita tak boleh buat ialah ini tak boleh darab sebelah sini. Okay, contoh 2x plus 3 greater n equals to 5x minus 1. Wrong. Okay. Kenapa salah? Sebab kita tak tahu x ni positif ke negatif. Okay, ingat kalau kita darab ke sebelah dengan negatif, dia punya sign akan berubah. So let's say if your x here is negative 2. Negative 2 minus 1 is negative 3. Kalau kamu darab ke sebelah sini, ini akan jadi less than. Tapi dekat sini kita tak tukar sign kita. Okay, so that will be wrong. Ataupun jawapan akhir kita nanti akan ter-effect lah. Okay, so ini kita tak boleh buat. Nombor 1. Okay, kita tak boleh cross multiply. So apa yang kita akan buat kalau keadaan macam ini ialah yang betulnya kita akan bawa ke sebelah kiri. X minus 1 minus 5. Okay, ini yang betul. Okay, ini yang betul. So tak boleh darab ke sebelah. Jadi kena buat apa? Bawa semua ke sebelah kiri. Okay, ini yang paling penting dalam cerita rational inequalities. Nombor 1. Nombor 2 ialah ini cerita ni lah. Ini, yang ni, yang ini, yang ini. Okay. Yang kedua ialah ini nombor 1. Okay, tak boleh cross multiply tak boleh bawa ke sebelah. Nombor 2. Bila nampak rational inequality sahaja, kamu kena take note the fraction. Okay, kenapa saya cakap kita kena take note the fraction? Contoh, kita ada 2 over x. Okay, x kita ni tak boleh jadi 0. Okay, sebab apa? Kalau kita tekan calculator 2 over 0, kamu akan dapat maths error. Okay, ataupun undefined lah. Which is we take note that the denominator cannot be 0. Okay, so denominator cannot be 0. Itu mathematics. Denominator of any fraction tak boleh equals to 0. Okay, so let's say if we have contoh soalan yang sama, kalau saya ada 2x plus 3 over x minus 1, contoh dekat sini saya ada greater n equals to 0, walaupun walaupun dekat sini ada equal, tetapi dekat critical values kita ini, denominator di sini tak boleh jadi 0. Okay, sebab kalau x minus 1 equals to 0, ini over 0 jadi salah lah. Okay, dia jadi maths error. Okay, walaupun dekat sign kita ada equal.
So itu dua benda yang penting untuk kamu ingat bila buat soalan rational inequalities. Okay, rational inequalities. Nombor 1, penting. Nombor 1, tak boleh cross multiply. Tak boleh cross multiply, jadi nak buat apa? Bawa pergi sebelah kiri lah. Nombor 2, denominator not equals to 0. Okay, so nombor 3, wajib kena guna table of sign. There is no graphical method dalam rational inequalities kita. Okay, let's see. Kita pergi laju sikit untuk soalan example 20. So very simple, x minus 2 over x plus 4 less than equals to 0. So ini dah dalam factor lah, masih lagi kekalkan benda yang sama, kita masih lagi buat FCTA. Tapi F dekat sini bukan factor macam ni lah, dia akan jadi factor macam ni. Okay, so ini dah tak jadi masalah sebab sebelah kanan dah jadi 0. Okay, so inilah factor kita. So critical values kita. So di sini ada equal. Okay, sign dia ada equal. So yang atas akan ada equal. X minus 2 equals to 0. So we have x equals to 2. So we take note that nanti dekat jawapan akhir kita dekat 2 tu akan close bracket. But untuk x plus 4, walaupun inequality ni ada sign equal, tetapi since x plus 4 berada dekat denominator, dia tak boleh jadi 0. So we have x is not equals to -4. That's why it is very important to write the critical value so that dekat dalam table kita atau jawapan akhir kita take note bila kamu nampak -4 je dia akan jadi open. Okay. Denominator tak boleh jadi 0. Okay, so table. Ingat rational inequalities ada satu je table of sign sahaja, tak boleh guna graph. Okay, kita buat table dulu. Okay, konsep yang sama sebenarnya. Sama je konsep dia. Okay, treat this as your number line. So the first row ialah interval. Okay, nombor yang kecil dekat sini -4 kan? Tapi dia not equal. Kita terus letak open dekat sini. Okay, supaya kita take note. Dia ialah open. Okay. 2. Ada equal dekat situ. So kita boleh buat close terus. Okay, so senanglah kita nak tulis interval kita. So here will be -infinity, -4. -infinity, -4 open. -4 open to close, close to infinity. Okay, so write your critical values according to respective inequalities lah. Okay, yang ni ada equal, denominator tak boleh ada equal. So open, yang ni close. Yang ni saya laju sikit lah. Test value -5, 0, 3. First factor is x minus 2. This one should be negative, negative, positive. Second factor x plus 4. This one should be negative, positive, positive. So the last row ialah the division between these two factor. Ataupun dalam bahasa yang senang soalan ni lah. Okay, so x minus 2 over x plus 4. So sama juga, negatif bahagi dengan negatif akan jadi positif. Negatif bahagi dengan positif akan jadi negatif. Positif bahagi positif akan dapat positif. Okay. Pun sama juga, balik semula kepada factor kita, step factor kita. So dekat sini factor kita ialah less than 0. Kita nak pilih positif ke negatif? Negatif. Negatif. Okay.
So pilih negatif. So and our final answer, kita dah tulis siap-siap, jimat masa, tak payah fikir, ambil je lah jawapan di interval kita. So final answer will be open, -4 to close. But be careful, soalan minta solution set. Okay, so solution set, make sure you write your answer in solution set lah. Okay, so sebenarnya ini pun solution set juga. Kadang-kadang minta dalam set form. Okay, just to be careful, kita tulis jawapan kita. X -4 open. So kat sini tak ada equal. X situ close ada equal. Okay, and that will be our final answer. Jelas? Boleh faham? Boleh. Okay, so sama je sebenarnya quadratic dengan rational inequalities. Bezanya rational inequalities, kena take note denominator kita tak boleh zero. Okay, dan mesti kena guna table of sign. Quadratic, guna graph. Okay, senang fikir dekat sini sebenarnya kalau linear macam biasalah, senang je. Kalau quadratic inequality, kita akan guna graphical method. Rational inequality, kita akan guna table of sign. Senang fikir. Okay, jangan confuse. Okay, masa dah nak habis. Saya explain sikit je lagi untuk soalan ni. Okay, ini contoh soalan yang tak boleh cross multiply. Kat sini ada 3 kan? Okay, kamu tak boleh bawa ini ke sebelah. Sebab apa? Sebab kita tak tahu nilai X tu positif atau negatif. Okay, kalau sini equal. Okay, kalau dia ialah equation. Ini tak jadi masalah. Okay, sebab kalau kita pindah ini ke sebelah, dia tak effect apa-apa pun. Sign tak akan berubah. But now we are doing inequality. So that's why you cannot cross multiply. So what we have to do here is just bring your 3 on this side. Okay, -3 less than 0. So nak buat apa lagi? Samakanlah denominator. Whenever you see fraction yang berlainan denominator, kita samakan denominator. So now we have x minus 2 minus 3 x plus 1 over x plus 1 less than 0. Okay, so expand. Simplify. You should have negative 2x minus 5 over x plus 1 less than 0. So inilah faktor kita. Okay, ulang balik benda yang sama. Boleh faham? Yang ni boleh buat sendiri? Boleh. Okay, nanti kita discuss dekat dalam kelas. The answer here is negative infinity, negative 5 over 2, union, negative 1, infinity. Okay, please take the answer, nanti kita discuss dekat dalam kelas. Okay, so that is all for today. Saya jumpa kelas-kelas yang ada kelas dengan saya hari ini. Thank you class, I'll see you guys later. Thank you. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you.